அஞ்சாம் போல பார்த்தா தேனி அடி அபியாசி தக்குத்தான் அடி கட்டு போன Pak pemanjat kita sedang Pak manjat eh. Insyaallah baru kenyawanan eh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga lancar selamat eh. Ini bekas beruang ni. Cakal beruang. Woi, dia ambil gini seluruhnya itu di sini. Aku pasang je lah. Iya, buka ni bro, mati je. Mampus lagi tu. Itu pancing baru no, naik ni. Itu kami pasang seng dulu dah kacak itu. Iya, seng ni busuk tu. Kadang-kadang kami meminas baru nak naik. Ada naik. Di belakang itu belum lama kami meminas motong di tengah-tengah itu.